Kami berdoa kepadamu, Ya Allah. Berikanlah keadilan buat Datuk Sri Najib. Bebaskanlah dia dengan segera dari penjara. Kembalikanlah dia kepada kami, keluarganya, kepada UMNO dan kepada rakyat jelata. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Najib boleh selamatkan UMNO, pujuk Akarumbi, kata Isyam. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Isyam Jalil, yakin bahawa Dato' Seri Najib Razak boleh menyelamatkan parti sekiranya beliau dibebaskan daripada hukuman penjara. Menurut beliau, bekas Presiden UMNO itu boleh memainkan peranan memujuk akar umbi yang semakin menjauhi parti sejak PRU-15. Selain itu, menurut beliau, 6 PRN baru-baru ini menyaksikan UMNO kehilangan sokongan daripada 80% akar umbi. Beliau boleh pujuk akar umbi UMNO, "Dalam parti politik, kita tak boleh hilang akar umbi," katanya ketika menjadi ahli panel pada sesi bertajuk "Konsep Satu Malaysia yang Inklusif". Pada program dialog awam, keadilan sebenarnya untuk siapa di Wisma MCA di sini.